Diketuai oleh Saudara Teo Zi Sher dan pembawa bendera oleh Saudara Lu Jong. Pembawa pelakat oleh Saudari Wong Tian Le. Kontinjen ini merupakan juara pertandingan kawat kejohanan olahraga pada tahun lalu. Ketua guru penasihat unit ini ialah Cikgu Lim Mei Jin dan Cikgu Ros Kumari. Tampil seterusnya, unit kadet polis lelaki yang diketuai oleh Saudara Muhammad Harith bin Muhammad Sareh dan pembawa bendera oleh Saudara Amir Fitri bin Mohit. Pembawa pelakat ialah Saudara Andre Clayton. Ketua guru penasihat unit ini ialah Cikgu Irwan. Saya tahu macam tu. Kontinjen berikutnya ialah unit kadet remaja sekolah yang diketuai oleh Saudara Muhammad Azamuddin bin Hazlan dan pembawa bendera oleh Saudara Muhammad Iqbal Akif bin Muhammad. Pembawa pelakat ialah Saudara Siti Nur Akma binti Kasman. Ketua guru penasihat unit ini ialah Cikgu Sarita Balachandran. Kontinjen berikutnya adalah unit kadet polis wanita yang diketuai oleh Saudari Syaraina Zunika binti Zulkifli dan pembawa bendera oleh Saudari Nur Syazwani binti Abdullah. Pembawa pelakat ialah Saudari Ena Farina binti Mukhalis. Ketua guru penasihat unit ini ialah Cikgu Azminda binti Hajiyah. Seterusnya, unit pengakap diketuai oleh Saudara Wan Muhammad Syazrul bin Wan Nizlan dan pembawa bendera oleh Saudara Syahrin Nahar. Pembawa pelakat ialah Saudara Aidil Fakri. Ketua guru penasihat unit ini ialah Cikgu Muhammad Shah. Seterusnya adalah unit kadet bomber diketuai oleh Saudari Nabila Zulaika dan pembawa bendera oleh Saudara Muhammad Akmal. Pembawa pelakat ialah Saudara Wan Danya. Ketua guru penasihat unit ini ialah Cikgu Muhammad Aziz. Kontinjen yang terakhir adalah unit puteri Islam yang diketuai oleh Saudari Nurul Izla Natasha binti Othman dan pembawa bendera oleh Saudari Nur Farha Wajiha. Pembawa pelakat ialah Saudari Nur Wahyu Witra binti Azhar. Ketua guru penasihat unit ini ialah Cikgu Nur Suhada binti Johari dan Ustazah Arina Syahmi binti Saleh.